Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay guys, lama aku tak buat video. Okay, selamat Hari Raya kepada yang menyambut Hari Raya. Okay, hari ni sebab lama sangat aku tak buat video. Okay, sebenarnya masa sebelum Raya tu aku dia cakap pasal GTV kan. So, aku dah pasang GTV. Alright, GTV aku dah pasang. So, dia pun dia adjust kat bawah. Yang ni aku dah set angle lebih kurang 4 ke 5 degree. So attack angle dia tak berapa agresif sangat. Sebab kadang aku daily untuk track aku mungkin set about 5 degree. Depend, aku nak test dulu benda ni. So far aku dah try 100km ke atas baru rasa ada beza sikit lah bila kau high speed cornering. Kalau bawah dan tu aku tak rasa sangat pun beza dekat ni. So yang ni aku pasang just untuk high speed cornering, untuk spang. And then okay, hari ni dalam masa yang sama, sebabkan aku dah booking track day, lepas tu postpone lagi. So aku ambil kesempatan ni, aku nak tukar dia punya master pump. Okay, jom. Okay, master pump kali ni aku akan upgrade kepada brand Adbeats. So atas saranan Adun, aku boleh pakai master pump Wira. So aku tak tukar servo sebab aku suka brake feel dia, tak berapa keras, tak berapa ni, just nice, single layer. Sebab servo just nak kurang-kurang punya pedal effort. Kadang-kadang dalam track pun tak pakai servo pun, sebab orang nak rasa lebih sensitif kan. So aku just tukar master pump sebab master pump aku dah internal leak. So master pump yang asal datang daripada Starlet EP70 ke, tak ingat lah, macam tu lah. So aku just pakai Wira Putra macam ni lah, daripada Avix. So ini just yang terbaik yang aku boleh dapat. So aku ganti yang ni. Aku harap sama. Atas saranan Adun, dia kata tapak sama, tak ada beza sangat pun. So kita try dulu. Hose dia pun sama dekat sini juga. Ni dengan ni kedudukannya pun sama, cuma ini slanting sikit. Aku nak tegakkan sikit lah. Okay, so kita akan tengok pedal feel dia. Sebab aku try tu, bila aku emergency brake, dia tak brake tu. So kalau aku late braking memang meninggal lah aku rasa ni. Okay, jom kita tukar benda ni dulu. Alright, jom guys. Alright, okay, ini yang master pump aku cakap tu. Yang ni asal daripada Starlet EP7071 macam tu lah, tak ingat aku. Okay, ni datang pun servo yang sama juga daripada Starlet. So single layer. So banyak diorang suruh tukar double layer. Tapi aku tak boleh pakai double layer sebab aku ada masalah dekat ni. Brake servo ni akan langgar aku punya trompet. So the best option yang aku ada, aku kena pakai single layer daripada Starlet juga. So yang ni pun daripada Starlet, dukan ni pun sama. So dia dengan Wira lebih kurang. So aku try lah tengok masuk. Kalau ada plug and play, senang kerja aku. Harap plug and play. So brake booster sekarang aku dah suka lah, pedal feel dia cukup. Dah kill lah, support. Okay, first yang korang kena buka dulu brake line yang ni. Ini rasanya size 10 kot, 10 2 ni lah. Okay, aku dah buka sini. Korang longgarkan dulu, sebab akan ada minyak brake akan keluar ikut situ juga. So korang make sure ada bekas kat bawah. Kena korang punya cat yang mahal dulu. Ni dia longgarkan. Ni tak boleh ketat ni. Okay, lepas tu korang buang dulu minyak brake yang ada dalam ni. Korang boleh pakai tak shampoo ini, korang bilik air. Pump keluar sini lah. Nampak dia pump keluar. Sayang minyak brake baru cuk. Okay, dah drain. Korang lap balik mana tumpah-tumpah kat body tu. Keluar, cabut, keluar. Oh Allah, lupa tak. Ni yang lama punya rasanya. Okay, ni yang baru. Aku tak tahu tak. Okay, kat sini boleh adjust tau. Dia punya brake booster kat sini boleh adjust. Tapi aku tak pernah nak adjust dia, biar lah kat situ. Sebab dia ada dia punya tool dia untuk korang measure dia punya push rod ni. So kalau ke depan sangat kadang-kadang dia dah tertekan sikit. So aku just biar macam tu. Tengoklah kalau nak kena adjust ke apa benda ke, lagi baru aku adjust lah. Kita try masuk dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Haraplah ngam.
Tengah tak ngam weh. Becak sepeda ni ah. Weh. Weh. Boleh kena depan lagi ah. Lama lama. Dia masuk je dalam ni, ikatlah balik. Ini dia punya lock ni, kau jumpa pasang balik, masuk sini. Okey, aku dah masukkan master pump yang baru daripada Wira, Evo, Putra, Putria. Itulah. So, kalau dia dah masuk baru, so korang patutnya ada tool untuk korang bleeding dulu master pump sebelum korang pasang pipe ni kan, pipeline dia. So, tapi aku ada cara lain yang korang boleh try kalau tak ada tool dia. Korang panggil ni bench bleeding. Bench bleeding maksudnya kau tak sebelum pasang tu kau dah masuk minyak brake dulu, korang pump, buang segala angin dalam dulu. So, cara dia kalau tak yang senang lah sikit bagi aku. Aku guna kereta je. Isi minyak brake dulu dalam ni. Okey, korang isi dulu minyak brake, jangan banyak, half ke. Isi dulu half. Ini aku pakai dot 4 Aku pakai dot 4 sebab dia punya boiling point lagi tinggi daripada dot 3. So, kalau untuk performance nya kau boleh pakai dot 4 5.1, 5.0 dia silikon, so tak sesuai untuk brake line ni. So aku isi half dulu. Okay. Kalau bench bleed kau boleh buat seorang. Tapi sebabnya aku ada 2 orang, so aku just bleed dia dekat dalam kereta je lah. Maksudnya adik aku akan duduk dalam pump, aku akan keluarkan semua angin dulu, baru aku pakai pasang dia punya ni. So aku akan tunjuk step dulu. Okay, jom masukkan kereta dia. Jadi korang remove dia punya plug ni sekejap dulu. Cara tekan dia, korang tekan slow. Bukan macam pump brake yang pump. Jangan situ. So korang tekan slow, so dia akan keluar, akan terpancit sikit kat sini. Tekan slow. Dia dah sampai hujung, aku akan tutup brake line. Okay, aku tunggu sekejap. Okay, nampak? So jaga sikit muka. Okay, nampak kan? Ada bubble keluar. Dalam ni korang kena buang dulu. Kalau tak, pening kepala lagi, nampak tayar nak kena bleeding. Okay, dah habis. Aku akan tutup lubang kat sini sementara pakai jari je. Okay, lepas lah slow. So korang akan rasa dia sedut jari korang. Okay, dah habis lah. Right. Okay, tekan je tadi slow-slow. Tekan habis-habis pelan-pelan. Ni. Okay. Okay, tutup balik macam ni. Tutup pakai glove lah, senang. Getah dia boleh tutup habis sikit. Okay, lepas. Pelan-pelan. Tekan dia, jangan bagi udara masuk. Okay, cara sini aku tengok ada satu Eric the Car Guy. Tu famous juga lah. Kereta tu dia ajar cara paling senang kau nak bleed master pump. Master pump kena bleed, kalau tak brake kau spongy, brake tak sedap. Okay, dah lepas kan? Okay, sekejap Okay, tekan pelan-pelan. Nampak banyak bubble keluar. Dalam tu korang kena isi dulu Habis sekejap Okay, pas, pelan. Okay. Kan? Cantik nampak. Dah tak ada bubble, tak ada apa. Ini baru cun. Okay, sekejap. Dia keluar dulu. Okay, lepas pelan-pelan. Habis Okay. Sekejap. Tepak minyak brake sikit. Tepak balik minyak brake. Kan pelan-pelan macam tadi, kita dah make sure ada bubble ke tidak. Cantik, tak ada buih, tak ada apa keluar dah. Cuma minyak brake saja. Maksudnya korang punya dalam korang punya silinder master pump tu dah penuh minyak brake, tak ada apa semua.
Okay, ni last. Lepas tu kita pasang dah. Okay, lepas perlahan. Ngam habis. Selesai boh. So korang tak payahlah nak pergi bleeding part-part tayar balik. Boleh juga kalau nak ni, nak double check pun semua. So yang ni kita pasang balik lah. Okay, korang dah ikat, just nak jangan terlalu ketat sangat. Sebab aku nak, sebab kita akan buang lagi sekali dia punya untuk bahagian atas ni. Isi sini sikit. Okay, pump sikit. Cuba pump tengok. Pump je macam biasa. Okay. Okay, hold. Pump dulu, tekan. Okay, korang buka balik. Jaga muka Nampak? So korang nak bleed balik yang bahagian atas ni. Okay, ketatkan balik. Lepas. Okay, pump. Tekan. Jaga muka Korang buka, korang pressure sikit. Cantik. Tutup balik. Pump. Tekan. Okay, cover sikit trompet ni. Bintang ni sikit orang buka ni. Dia keluar dari pressure sini pula. Sebab dia bubble tadi nampak tau. Dia kan dia pancut. Okay, tutup balik. Pump. Tekan. Alright. Tutup balik. Cantik, tak ada bubble keluar dah. Tutup balik. Tutup balik. Okay. Alright. Aku dah ganti yang ni. Cun. Pipe semua aku dah adjust. Dia pergi masuk tu semua. So kita try pedal feel. Sebab itu aku tekan dia terus menyunam ke bawah. Walaupun dah bleeding semua. Apa aku dah try buat semua tak boleh. So memang internally. Kau pijak tu terus sap lekat kau tak. Aku tekan dia dia junang ke bawah. Ni kau pijak dia terus dia terus lock. Okay, itu saja perkongsian untuk hari ni. So next kita dah ready aku rasa untuk track day, untuk test apa semua. Tapi COVID kan, so kena postpone. Tak boleh buat apa lah. So kita just touch up mana-mana yang penting. Brake semua dah aku dah check. Clutch aku dah tukar dia punya brake clutch aku dah tukar. So brake fluid aku dah tukar. Clutch tip pun dah tukar. Brake pad depan belakang aku dah service part-part brake. Display depan belakang semua tune. Segala service kit aku dah tukar. Make sure brake ngam. Yang lain tak ada masalah. So kita tunggu hari yang mendatang sahaja. Tapi asyik postpone. Okay guys, itu saja untuk hari ni. Jangan lupa subscribe kalau rasa manfaat. Mana-mana yang bagi 70, so korang boleh kacuk-kacuk lah. Ini brake servo ke, brake master pump ke. Okay, itu saja untuk hari ni. Assalamualaikum.